Isa pergi dari kota ke kota untuk mengajar orang ramai tentang kerajaan Allah. Pemimpin-pemimpin agama tidak menyukai ajaran yang Isa berikan, terutamanya kerana ramai orang percaya kepadanya. Orang yang mendengar kata-kata Al-Masih berasa kagum kerana baginda mengajar dengan penuh kekuasaan. Baginda berkata kepada mereka, "Perkataan-perkataan yang kukatakan itu bukanlah daripadaku, melainkan dari Dia yang mengutus aku." Pada suatu hari, Isa sedang mengajar di sebuah bait suci. Para pemimpin agama datang kepadanya dan membawa seorang wanita bersama dengan mereka dan berkata, "Guru, kami menangkap wanita ini yang sedang berzinah dan dalam hukum Musa, Allah memerintahkan kita untuk merejam pezinah ini sampai mati. Apakah pendapatmu tentang perkara ini?" Mereka mahu memperdayakan Isa dengan soalan ini dan mencari tuduhan yang boleh mereka gunakan untuk mengutuknya. Isa mendengar mereka dan menundukkan kepalanya dan mula menulis dengan jarinya di tanah. Jadi mereka mengulangi soalan yang sama. Pada waktu itu, baginda mengangkat kepalanya dan berkata, "Jika ada seorang di antara kamu yang tidak pernah berbuat dosa, hendaklah dia yang pertama melemparkan batu kepadanya." Baginda menundukkan kepalanya dan terus menulis. Apabila mereka mendengar kata-katanya, mereka mula beredar seorang demi seorang, bermula dengan pemimpin-pemimpin agama. Ketika Isa mengangkat kepalanya, baginda mendapati wanita itu berdiri seorang diri. Baginda bertanya kepadanya, "Di manakah mereka? Tiada siapa-siapakah yang menghakimi engkau?" Dia menjawab, "Tidak, tiada siapa-siapa, Tuan." Maka baginda berkata kepadanya, "Aku juga tidak akan menghukum engkau. Pergilah dan janganlah berbuat dosa lagi." Pemimpin-pemimpin agama mempunyai hak, menurut hukum Musa, untuk merejam wanita yang berzinah itu. Apakah yang menyebabkan mereka beredar? Pemimpin-pemimpin agama tidak membawa lelaki yang turut berzinah dengan wanita itu. Bagaimanakah itu menunjukkan kepada kita bahawa mereka bertindak menurut kekerasan hati mereka dan bukannya keinginan mereka untuk menegakkan hukum Musa? Menurut anda, adakah Isa bersikap acuh tak acuh atau mengiakan dosa wanita itu ketika menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan dosa wanita itu? Bagaimanakah anda tahu? Isa tidak membatalkan hukum Musa. Jadi apakah niat baginda apabila baginda tidak mengutuk wanita penzinah itu tetapi memberinya peluang kedua?